Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita bersama lagi dalam Lean Six Sigma Yellow Belt Certification Program. Topik perbincangan kali ini adalah Piagam Projek. Project Charter. Piagam projek ialah dokumen rasmi, padat ringkas yang menerangkan projek anda secara keseluruhan, termasuk apakah objektifnya, cara ia akan dijalankan dan siapa pihak berkepentingan. Ia merupakan ramuan penting dalam merancang projek. Kerana ia digunakan sepanjang kitaran hayat projek, faktor penting yang membolehkan projek berjaya adalah ingat P O P S atau POPS. P untuk projek. Projek yang betul. O untuk orang. Orang yang betul. P untuk pelan. Pelan yang betul. Dan S untuk sokongan. Sokongan yang betul. Kita perincikan lagi piagam projek dengan memahami matriks faedah lawan usaha matriks faedah lawan usaha adalah untuk pemilihan projek. Selepas pengurus projek mengenal pasti usaha, mereka harus mewujudkan sistem pelabelan, seperti menumburkannya dan meletakkannya dalam matriks ini. Projek dengan faedah tinggi yang memerlukan usaha rendah adalah peluang yang paling diingini. Manakala, projek dengan faedah rendah tetapi juga usaha rendah harus dianggap sebagai berpotensi dilakukan dengan pantas. Projek yang memerlukan usaha yang tinggi dan menawarkan faedah yang rendah adalah tidak diingini. Dipaksi menegak adalah faedah. Ini termasuk kesesuaian strategik, pendapatan berkembang, pengurangan kos, penilaian modal, pengurangan modal kerja. Paksi mendatar ialah usaha. Ia termasuk keperluan pribadi, jangka masa projek, kos modal, risiko setiap peluang. Sekarang kita fahami pula pernyataan masalah. Apakah definisi ringkas pernyataan masalah? Pernyataan masalah biasanya satu atau dua ayat, untuk menerangkan masalah yang akan ditangani oleh projek anda. Secara umum, pernyataan masalah akan menggariskan perkara negatif situasi semasa dan menjelaskan mengapa ianya penting. Untuk menentukan pernyataan masalah, anda fahami S, U, U, P, S untuk spesifik. Perlukan nyatakan nama proses yang terlibat. Dan nyatakan apa masalah sebenar dengan jelas, U. Untuk ukur. Segala data yang berkaitan dengan masalah perlulah diambil dalam satu jangka masa yang ditetapkan, u untuk urus. Segala data yang berkaitan dengan masalah perlulah diurus dalam satu jangka masa yang ditetapkan, p untuk perhati. Masalah yang dinyatakan boleh dirujuk atau dilihat dari mana-mana. Sekarang, mari kita lihat satu contoh bagi sama-sama memahami penyataan masalah. Syarikat kita perlu menanggung kos penghantaran yang sangat tinggi jika ianya melibatkan penghantaran melalui udara. Untuk menentukan pernyataan masalah, anda fahami S U U P S untuk spesifik. Kos penghantaran sangat tinggi, peningkatan 300% jika melibatkan penghantaran melalui udara, U. Untuk ukur. Jumlah kos dinilai di dalam ringgit Malaysia. U. Untuk urus. Masalah ini terjadi jika pengeluaran barang tidak dapat dilaksanakan mengikut pelan yang telah ditetapkan, P. Untuk perhati, masalah kos yang tinggi ini boleh dilihat dari laporan bulanan syarikat. Jadi, beginilah setiap kali kita menulis penyataan masalah. Sekarang kita lihat pula kepada matlamat projek. Matlamat projek anda perlulah, spesifik, boleh diukur, boleh dicapai, ikut jangka masa, relevan dengan syarikat, maka, penyataan matlamat perlulah ada, objektif yang mempunyai sasaran yang bernombor, jika ianya melibatkan pelanggan, objektif perlulah, mensasarkan nilai indikator pelanggan. Sekarang kita pelajari pula skop projek, perlu mengenal pasti titik permulaan, dan penamat projek tertentu, kena lebih spesifik butirannya. Apa yang di dalam skop? Dan apa yang di luar skop, jika butiran ini sangat jelas, maka semakin kuranglah peluang untuk projek itu mengalami skop creep skop krip adalah perubahan keperluan atau requirement oleh pihak yang berkepentingan. Projek skop yang baik mestilah mempunyai matlamat yang sangat jelas. Skop berkenaan adalah melibatkan ahli projek sahaja. Sumber di luar organisasi yang akan membantu perjalanan projek ini senantiasa ada, data ada di dalam simpanan dan memberi impak yang besar kepada pelanggan dan mudah untuk mengukur pencapaian. Projek skop yang tidak baik menambah kerja yang tidak membantu kepada projek, projek skop terlampau besar, skop kerja yang tidak memberi kesan kepada pelanggan, mengambil masa yang sangat lama, tiada sokongan dan bantuan dari pihak atasan. Kita lihat pula jadual projek, yang pertama adalah berkenaan pelan projek, satu. Pelan masa biarlah realistik, dua. Mestilah agresif, tidak mengambil jangka masa yang panjang, tiga. Berkongsi pelan projek bersama semua ahli, ketua projek dan ketua jabatan yang terlibat, empat sentiasa kemas kini dan kongsi kemajuan projek secara rutin. Yang kedua adalah jadual projek. Ini adalah perancangan masa yang lebih terperinci. Satu. Setiap aktiviti yang berada di dalam satu fasa projek hendaklah saling berhubungan. Dua. Tetapkan peristiwa penting atau milestone di dalam projek untuk mengenal pasti pencapaian projek. Tiga. Ada tarikh mula dan tarikh siap dalam setiap fasa projek. Seperti yang telah diterangkan di peringkat awal tadi, Piagam projek ialah dokumen rasmi, padat ringkas, yang menerangkan projek anda secara keseluruhan. Setiap perkara yang telah kita bincangkan sebelum ini, disenaraikan dalam sehelai dokumen seperti berikut. Ianya mengandungi, butiran ringkas mengenai projek, penyataan masalah secara jelas, senarai ahli projek, bersama tugasan masing-masing, butiran skop projek, diperjelaskan di dalam bahagian ini. Dan akhir sekali, jadual projek. Boleh diatakan di bahagian bawah atau sebagai lampiran tambahan. Dengan itu, anda sebenarnya telah menyiapkan piagam projek. Dengan piagam projek yang diluluskan, pengurus projek diberi kuasa untuk memulakan projek dan membenarkannya menggunakan sumber organisasi untuk mencapai objektif projek. Inilah cara pengurusan projek yang normal, iaitu menakrifkan piagam projek. Sekiranya ada mana-mana bahagian yang anda tidak faham, boleh ulang semula video ini. Seterusnya, sila jawab semua soalan kuis dalam link yang disediakan dalam Google Classroom. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi, salam sejahtera dan salam maju jaya.